Sebab tu antara benda yang paling penting sebagai persiapan sebelum mati, tulis wasiat. Tulis wasiat. Wasiat apa ni? Ada wasiat dalam bentuk wajib, ada wasiat dalam bentuk hukumnya sunat. Apa yang wajib, apa yang sunat? Wajib bagi harta. Tak wajib bagi. Tak wajib bagi harta pada siapa? Tak wajib. Harta kita, hak kita, kita nak bagi pada siapa, nak sedekah semua pun boleh je. Yang penting kita, kalau anak masih bawah tanggungan, kita bagi cukup makan. Yang lebih itu tak wajib. Sebab tu Abu Bakar bagi semua tak harta dia untuk sedekah. Itu menunjukkan tak wajib bagi. Yang wajibnya ialah tulis wasiat bila ada hutang. Bila ada hutang wajib tulis. Bahkan Nabi sebut dalam satu hadis, sabda Nabi SAW, ma hakum ri'in muslimin lahu syai'un yusi fihi yabitu laylataini illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu. Hadis sahih riwayat Bukhari. Maksud dia tidak ada hak seseorang muslim baginya sesuatu yang dia kena wasiatkan dan dia tidur 2 malam, melainkan dia kena tulis satu wasiat. Maknanya dalam tempoh 2 malam dia kena ada satu surat wasiat. Khususnya yang wajib ialah hutang. Dan selepas Nabi bersabda hadis ni, seorang sahabat yang bernama Abdullah bin Umar, dia mengatakan, lepas Nabi cakap tu, tak pernah aku tidur melainkan ada surat wasiat sebelahku. Sebab apa ni? Sebab kalau kita ada hutang, kita tak tulis, kita mati, habis. Anak-anak kita tak tahu hutang. Sedangkan Nabi kata, kalau orang mati syahid sekalipun, orang mati syahid, roh dia sepatut terus ke syurga. Tapi kalau ada hutang 10 sen pun sangkut. Kalau tak mati syahid, lagi sangkut lah. Jadi sebaik-baiknya hutang tu kena tulis. Dan lagi baik, bayar terus. Bayar terus, jangan berhutang. Kadang-kadang kita tak ada hutang, orang berhutang dengan kita pun kena bagi tahu keluarga kita, kan? Sebab apa? Halalkan. Kalau kita tak bagi tahu ada orang berhutang dengan kita, kawan tu mati, keluarga pun tak tahu, sangkut dia. Kita yang memberi hutang, yang sangkut yang berhutang tu. Jadi kita kadang-kadang bila tak tulis dan anak kita tak tahu, anak dia pun tak tahu, dia pun mati. Jadi menyebabkan dia tersangkut sebab kita tak tulis. Ataupun lagi bagus, kita halalkan. Halalkan, Kelebihannya apa? Kalau kita halalkan hutang orang. Ada satu hadis, seorang ni dia tak banyak amal, tak ada amalan pun, tapi masuk syurga. Bila ditanya, cek tengok amalan dia, tak ada amalan, tak ada amalan soleh. Cuma dia kata, masa aku hidup dulu, aku suka bagi pinjam pada orang. Suka bagi pinjam, bukan suka pinjam, suka bagi pinjam. Dan sampai satu masa aku pergi minta sampai tempoh dia. Kalau orang tu tak mampu bayar, aku bagi tempoh, panjang ke tempoh lagi, tambah setahun lagi ke. Kalau dia betul-betul tak mampu, aku halalkan. Itu je. Sebab tu dia masuk syurga. Apa amalan solehnya? Apa amalan dia? Menggembirakan saudaranya, menghilangkan kesusahan saudaranya. Sebab itulah dalam satu hadis Nabi kata, wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhihi. Allah sentiasa membantu hambanya selagi mana hamba tu membantu saudaranya. Jadi dengan kita bantu orang tu, jangan nampak satu bebanan, tak, satu kesenangan di akhirat besok.
Jadi kalau Allah bantu kita di akhirat, selamat kita. Jadi macam mana cara nak dapat bantuan Allah? Ramai orang minta berdoa, ya Allah bantulah aku, kan selesai masalah aku. Tapi tak ramai yang buat sesuatu yang kalau dia buat tu Allah bantu dia, walaupun dia tak berdoa. Apa dia? Dia bantu orang. Dengan bantu orang, Allah bantu dia. Allah sentiasa membantu hambanya selagi mana hambanya membantu saudaranya. Itu ramai terlepas pandang. Kalau orang hutang kita, bukan kita nak kata okey, aku halalkan, tapi kita tunggu dia nak bayar Ustaz, tapi dalam hati kita niat kalau dia tak dapat bayar aku halalkan, boleh kan itu? Kenapa ada kalau lagi? Ya, kita nak suruh dia bayar kita balik Ustaz. Tapi kalau dia tak boleh bayar, kita halalkan, tapi kita niat dalam hati, kita tak cakap dekat dia Ustaz. Dia macam ni. Dia Allah kata kalau kita halalkan, kita maafkan, tak menjadikan dia lagi meminjam, memang dia betul-betul susah. Dia betul-betul susah dan dia memang tak mampu bayar, yang terbaik kita halalkan. Tapi kalau dia kaki hutang, memang banyak dia berhutang dan tak bayar, maka Islam tak menggalakkan kita halalkan. Sebab apa? Sebab kita halalkan tak membawa kebaikan pada dia. Kalau kita halalkan, kadang-kadang dia lagi hutang. Sebab apa? Aku pinjam banyak mana pun orang halalkan. Jadi cara kita menghalal menjadikan dia tak insaf. Tapi kalau dia betul-betul miskin, halalkan. Kita cakap dekat dia nak halalkan. Kita cakap dekat dia aku halalkan. Kalau kita halalkan, dapat kebaikan. Kalau kita cerita pada dia, satu lagi tambah kebaikan. Apa kebaikan tu? Sebab bagi dia senang hati. Kalau kita halal tapi kita tak cerita, hati dia tetap tak senang. Kan duk fikir, duk cari duit nak bayar, padahal kita dah halalkan. Bagi tahu. Buka surah ni. Surah Al-Baqarah ayat 280. Buka surah 47. Allah kata apa? Nak baca ayat ni? Benar ke? Benar kan? Faham? Apa makna dia? Allah nak beritahu. Itu Allah nak beritahu kalau orang berhutang dengan kita dan dia dalam kesukaran tak mampu bayar, apa kewajipan kita? Bagi tangguh. Wajib bagi tangguh. Dan haram minta. Sebab dia tak mampu. Kalau kita minta, walaupun itu hak kita, dalam keadaan dia tak mampu, kita berdosa. Sebab bercanggah dengan ayat ni. Tapi Allah bagi pilihan yang lagi baik, iaitu sedekah. Allah kata apa? Sedekah tu kalau kamu halal, khairun, lebih baik. Kita kata dia bayar balik, lebih baik. Allah kata sedekah tu lebih baik. Kita nak pilih mana? Yang baik pada sisi kita ataupun yang baik pada sisi Allah? Tapi kalau RM50 lah. Kalau RM50,000, So macam mana? saya yang tanya. Allah tak sebut pun 50,000 ke 50 juta. Allah kata kalau kamu halal, lebih baik. Halalkan. Ya, punca kita susah nak halalkan sebab apa? Sebab kita lebih cintakan duit daripada apa yang Allah nak tawarkan. Kita tak yakin ya Allah tawarkan lebih baik. Itu jadi was-was. bukan waswas, haji bakhil. Haji bakhil. Tapi Ustaz, bila orang meninggal kan dia punya waris nanti katakan sebab dah baca semua tu, kalau ada siapa yang ayah saya berhutang dengan dia, tolong datang bagi tahu, boleh kami uruskan bayarannya. Boleh tak kita? Dia sebenarnya bukan sunnah Nabi lah. Lepas kematian kita ceritakan. Sunnah Nabi apa tadi? Tulis wasiat. Tengok, yang Nabi suruh kita tak buat, betul? Akhirnya bila tak buat yang Nabi suruh, kita jadi susah. Kadang-kadang kita umumkan lepas kematian, yang berhutang tak datang pun. Berhutang duk jauh tu. Jadi buat yang Nabi suruh, selesai masalah. Tulis je. Kita tulis apa